Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada mykmu.net bertajuk Pendedahan Tommy Thomas. Agung mahu Aziza jadi Perdana Menteri Interim. Tetapi kerana rasa terancam, Dr. Mahathir calonkan dirinya sendiri. Bekas Peguam Negara Tommy Thomas menyifatkan tindakan Dr. Mahathir Mohamad sebagai pelik apabila meletak jawatan Perdana Menteri tetapi kemudian mahu dilantik semula memegang jawatan itu secara sementara. Thomas berkata selepas Mahathir melepaskan jawatan itu Februari lalu, peruntukan perlembagaan membolehkan timbalan beliau ketika itu, Dr. Wan Azizah Wan Ismail dilantik sebagai pemangku Perdana Menteri. Ini bagi membolehkan Kerajaan Pakatan Harapan menamakan calon baru untuk meneraju kerajaan. Thomas berkata Agong bertindak mengikut perlembagaan dan mahu melantik Wan Azizah sebagai pemangku Perdana Menteri atau Perdana Menteri Interim. Namun Mahathir mencalonkan diri untuk jawatan sementara itu walaupun sudah berundur sebagai Perdana Menteri, kata Thomas. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat pagi Malaysia.